Okey, jom kita tengok cara-cara nak buat auto debit dalam Public Gold Account Gap Jom kita tengok cara-caranya nak buat auto debit. Automatic lah, duit tu tiap-tiap bayar bulan akan dipotong. Okey, jom. Okey, kat sini korang make sure kena ada account gap Public Gold. Sebelum korang nak login ni, okey, tekan login. Then kat sini ada buy. So you all tekan buy untuk beli emas Okey. Dia akan keluar macam ni. Dia ada beberapa, ada tiga cara. FPX tu online payment, bank in dan 12 bulan untuk auto debit. So kita nak buat auto debit. So kita klik kat auto debit. Okey. Tekan next. Okey, dekat sini nanti kita kena letakkan tarikh bayaran nak dibuat dan amount berapa yang korang nak potong. Okey. Pilihan dekat sini ada banyaklah. Saya pilih 100.5. Okey. So tarikh korang pilihlah. Nak ujung bulan ke, nak time gaji ke. Okey, lepas tu kita akan nak place order. Sebelum tu kita akan agree. Okey, dah letak tarikh semua, double gold. Lepas tu kita tekan place order. Okey korang, dia akan keluar receipt macam ni, confirmation. Okey, dia akan beritahu lah tarikhnya bila akan start potongan. Okey, bila dah confirm, dia akan keluar. Okey, start untuk payment lah. Next payment. Okey, nanti dia ada bayaran RM1 untuk charge auto debit. Okey, then korang pilih bank mana. Okey, nanti dia akan keluar kat sini. Dia akan masuk dalam korang punya online banking. Okey, buat bayaran macam biasa. Dia ada charge RM1. Okey, untuk auto debit. Then continue. Okey. Macam biasa kita nak buat bayaran online kan. Okey. Klik continue. Okey, dah complete. Successful. Semua payment. So akan keluar macam ni lah. Maksudnya kita dah berjaya untuk buat auto debit. Jom kita tengok dalam history Okay, dekat sini nanti kita nampak ada auto debit kat situ. Jom kita tengok history dia. Okay, ada auto debit. So kita tekan pada auto debit ni, kita nampak details kita, tarikh kita buat tadi, then ada amount dia. Okay, dah aktif. Korang senang je, cepat-cepat buat supaya tiap-tiap bulan kita ada buat potongan gaji ke untuk buat simpanan emas dan dinar. Jom.